Katnya baik tu main, tak main pun. Dah lah yang baited dah itu. Time naik main tu, final lo. Nak ada gila. Kau pun percaya je baited. Apalah. Tak ada drama kat buat kerja ke drag? Drama tu dah lama dah. Korang je pun tahu. Korang, korang je pun tahu. Semua orang dah tahu lah player. Korang je pun tahu. Selama Sebab ni dia tu diorang diam mana, je. mana boleh nak besar-besarkan pun. Sekarang ni je orang baru nak bagi tahu. So kita tengok je lah. Eh masa ID dah ada. Tak. Lagi 5 minit. 4 minit. Apa siap putra jalan pakai spek sekarang? Caca. Pakai terus tu spek. Spek bukan, terpower lah. Haa, spek terpower. BBN, UN. Naik pula aku. Zaman macam aku zaman sekolah lah. Beria nak pakai spek. Kau ke? Eh, aku pula Sir yang forever message. Saya pula Sir. Nama saya Sir Man Parang ke? Bukan eh? Sir Man Parang. Man Palam. Hello. Man, hai. Apa kata stream? Sir Man Parang in the house, yo. Lambat pula monsoon ni. Lambat eh? Dia mungkin akan sampai bulan 1, habis bulan 1 pun. Biar tak lagi Jakarta ni. Eh, kau tak pergi Jakarta, Drek? Pagi ke, gambar bumi ke. Gambar bumi, tsunami. Semua keluar. Bodoh yang Arul. Dah mentang-mentang dia tak pergi, dia cakap semua benda. Banjir lah, apalah, tenggelam lah. Dia tak pergi. Lepas tu dia cakap, tak, jangan pergi tu. Banjir lah, apalah. Betul lagi lah Man. Acik je lah. Gempa bumi ni Man. Mana Man? Dah lah Jakarta ni. Banyak gempa bumi. Ya, nanti gempa bumi. Sebab Jakarta kan ni. Ada berapa lagi map? Ada lagi 3 map. 3 map lagi. Okay. Dah masuk. Ait. Tak masuk dulu.